Syaril, pengorbanan dan perjuangan wira-wira negara dengan menjadikan nyawa sebagai taruhan demi kedaulatan negara seharusnya tidak dilupakan. Gugur ketika menyertai Op Daulat di Kampung Ton 2 Lahad Datu dan di Kampung Simunul Sempurna Sabah menjadikan penganjuran Majlis Tahlil Bacaan Yasin setiap kali sambutan Hari Pahlawan. Bagi isteri Allahyarham Sarjan Mejar Baharin Hamid Sumiati Suarah, penganjuran Majlis Tahlil seumpama ini sempena sambutan Hari Pahlawan sekurang-kurangnya mengubat kesedihan mereka yang kehilangan suami tercinta ketika menyertai Ops Daulat pada 2 Mac 2013. Semoga jasa-jasa semua apa yang terkorban masa dalam Ops Daulat hari itu, semoga jasa dia akan dikenang terus. Dan itulah sempena dengan Hari Pahlawan ini kan, kalau bolehlah kita adakan majlis doa tahlil. Sokongan moral rakan-rakan dan berkongsi masalah serupa menjadikan mereka kini cekal menjalani kehidupan harian. Justeru itu, beliau mengharapkan masyarakat tidak melontarkan sebarang tanggapan negatif mengenai sumbangan serta bantuan yang diberikan kepada mereka yang telah kehilangan suami semasa pencerobohan pengganas Sulu. Allahyarham Sarjan Mejar Baharin Hamid merupakan antara 10 wira negara yang gugur ketika menyertai Ops Daulat di Semporna dalam usaha pasukan keselamatan menghapuskan pengganas Sulu yang menceroboh negeri di bawah Bayu pada Februari 2013.